Sebuah bangunan lama di Melaka disangka sekadar hotel terbiar. Namun apabila diperiksa, ia dilengkapi mini pub dan 10 bilik yang dipercayai digunakan untuk aktiviti pelacuran. Wujudan premis pelacuran di sebalik bangunan usang itu dikesan dalam operasi bersepadu awal pagi tadi. Tapak premis yang terletak di Lorong Tun Mamat di Jalan Tun Ali itu terkenal sebagai hentian bas lama dan terbiar sejak 15 tahun lalu. Difahamkan sebelum ini penguat kuasa beberapa kali cuba masuk ke bangunan itu namun tidak berjaya kerana pintu jeruji bersihnya dikunci. 9 orang Vietnam perempuan. Antara satu tu dia tak ada pasport. 10 orang perempuan Thailand, warga Thailand. Empat lagi dia tak ada dokumen sah. Dokumen jawatan sah. Seorang perempuan Thailand didapati positif dadah.